So pada minggu lalu, Fazli telah mengulas mengenai phone terbaru daripada Realme, iaitu Realme C3 di channel Amans. One of the key selling points yang dikatakan oleh Fazli ialah Realme C3 ini dipasarkan juga sebagai sebuah peranti gaming mampu milik pada harga RM500 ataupun RM499. So aku pun macam tanya juga, phone RM500 game apa yang dia boleh main game ni kan? Apa yang phone ni? Aku pun pindahlah dekat dia kejap, daripada dia kejap phone ni untuk melihat sendiri apakah jenis-jenis permua yang boleh dimainkan pada peranti Realme C3 ini. So first of all, before kita get into the gaming side of things, aku nak explain sikit pasal spesifikasi telefon Realme C3 ni. Ia dikuasakan oleh CPU MediaTek Helio P70, mempunyai memory sebanyak 3GB dan juga storan sekitar 32GB. So dari segi bateri pula, ia mempunyai bateri sebesar 5000mAh, bagi which to me macam okay, agak besar, boleh main game lebih lama. Tapi right off the bat aku kena cakap 32GB storage untuk game-game permua tahun 2020 agak tak mencukupi, bergantung kepada game apa yang korang nak main. And this one aku akan tunjukkan sebentar lagi apa isu dengan game-game yang aku akan main. So, di antara permainan-permainan yang aku akan uji pada peranti Realme C3 ini termasuklah everybody's favourites, Mobile Legends Bang Bang, Asphalt 9, PUBG Mobile, Call of Duty, Ark Knights, salah satu permainan yang terbaru yang memang aku tengah gila-gila main sekarang, dan juga Honkai Impact 3. In my experience, kalau korang tak ada peranti mercu nak gerakkan Honkai Impact ni agak susah sebenarnya. Tapi kita akan tengok sebentar lagi. So, permua pertama yang aku akan test dengan Realme C3 ni ialah Ark Knights. Ark Knights ni ialah game tower defense yang sangat popular sekarang ni. Baru saja keluar sebulan lebih dan aku memang tiap-tiap hari akan main game ni on my own device lah. Tapi untuk tujuan ni, aku test Ark Knights pasal di antara semua game-game permua-permua yang ada dalam list ni, ini bagi aku boleh cakap one of the least taxing games graphically, pasal walaupun dia banyak apa partikel-partikel, tapi game dia mostly 2D, so aku rasa memang tak ada masalah. Ni nak navigate menu pun tak ada isu, agak laju, tak ada nak kata smooth, tapi boleh lah, tak pelik lah bila nak scroll untuk karakter apa dan sebagainya. Jadi kita masuk dalam satu permainan, aku try main replay. Sensitivity screen ni pun kadang-kadang pelik juga, kadang-kadang ada overly sensitive, kadang-kadang tak cukup sensitive. Tapi kita tengok dulu lah macam mana boleh masuk. So yang ni kita try auto saja dulu, just nak tengok sama macam mana ada lag tak dari segi prestasi grafik. So far boleh nampak tak ada isu, boleh dimainkan tanpa masalah. Grafik pun okey, lebih kurang cantik, but then again game 2D kan, so memang daripada segi prestasi dengan looks in terms of nampak grafik cantik tak cantik, okey, tak ada isu di sini. Cuma kadang-kadang nampak macam banyak partikel, kita nak tengok bila ada banyak partikel ni dia ada masalah isu lag ataupun tak dari segi grafik. Tapi so far nampak macam okey, quite smooth, tak ada isu. Tak tahu sama ada dia 60fps atau tak, tapi tak nampak apa-apa masalah lah dengan game ni so far. Cuma kadang-kadang bila loading, dah start loading daripada level ataupun daripada luar game nak masuk ke dalam game tu, mungkin ada sedikit slow masa, tapi itu mungkin isu network dan memory nak dapatkan data daripada APK dan sebagainya. Memang game ni agak banyak partikel actually, kalau ada level yang lagi besar memang lagi banyak partikel, tapi so far untuk yang ini tak ada sebarang isu langsung. So yang ni untuk satu level ni aku akan try main sendiri, as in just now tadi try auto. Jom kita lihat sama ada masalah tak apabila kita main manual ni. So so far memang tak ada masalah lag. Takut kadang-kadang terlepas pandang dari segi lag. Anyway, ni just nak test saja macam mana boleh main game ni, tak ada masalah. So untuk permainan Ark Knights ni memang boleh aku cakap sampai sekarang tak ada issue lag. Boleh je main smooth, tak ada issue lag dan sebagainya. So dengan game Ark Knights ni memang tak ada issue dari segi lag, grafik ataupun semasa apa-apa. Musuh dengan karakter semua bergerak tanpa masalah. Cuma macam saya cakap tadi, dari segi loading time, so this is going to be yang isu dengan game ni, di mana loading time dia akan menjadi masalah kalau korang jenis yang, kalau korang dah biasa dengan loading time yang lebih cepat. Tapi selain daripada itu, untuk permainan Ark Knights ni at least tak ada isu lah bila dah masuk dalam game, smooth saja.
masuk keluar base pun macam Mistral Standard dia memang akan loading sikit lama walaupun pada peranti yang lebih berkuasa, tapi memang tak ada lag sangat, boleh main smooth tanpa isu. Okay, jadi permainan kedua yang aku akan test dengan Realme C3 ni ialah Mobile Legends Bang Bang. This one boleh cakap di antara permainan yang paling popular di Malaysia sekarang ni. Ramai orang dah main dari, dah popular pun dari sebagai sebuah e-sports. Jadi kita tengok dengan Realme C3 ni boleh tak kita main game ni tanpa sebarang masalah. So right off the bat kita boleh tengok loading time dia sedikit slow, tapi tak apa. This one dah boleh expect dengan device mid-range macam ni. Tapi kita tengok bila kita dah masuk permainan nanti macam mana. So far, Mobile Legends Bang Bang bagi saya agak smooth. Tak ada lag yang obvious sangat. Kita tengok bila dah jumpa musuh nanti macam mana jadi cerita dia. Bukan nak cakap apa loading time tadi. Loading time tu yang saya rasa akan menjadi satu masalah untuk beberapa game. Tapi even then, bagi saya ini okay, sangat smooth, tak ada masalah. Agak surprising, walaupun game MOBA biasanya boleh dikatakan macam tak adalah nak cakap too graphic intensive, tapi still fokus kepada grafik dia memang agak tinggi. Realme C3 ni boleh juga main, cuma seperti yang saya cakap tadi, isu loading time dia mungkin lebih sedikit lebih perlahan berbanding dengan peranti-peranti yang lebih mahal. Tapi bila dah masuk game, memang aku tengok asalkan network korang okay, tak ada masalah. Isu lag boleh cakap paling besar ialah apabila korang katakan korang punya network tak cukup laju, mungkin itu akan menjadi masalah. Tapi dari segi grafik tak ada masalah langsung. So agak menarik sini. Game seterusnya yang aku akan uji dengan Realme C3 ni ialah PUBG Mobile. So PUBG Mobile ni one of those games yang banyak texture 3D. So aku tak expect, so far kalau korang boleh tengok pun actually okay, cuma mungkin frame rate dia tak adalah sampai 60 fps, tapi still boleh main, tak ada sela masa yang menjengkelkan sangat. So aku expect game ni banyak, bukan isu, tapi banyak texture popping just because graphic GPU yang terbina dalam CPU Helio P70 ni tak adalah nak cakap power mana, tapi so far macam tak ada apa-apa lag sangat. Frame rate je lah mungkin yang, kalau korang jenis yang pentingkan frame rate tinggi, mungkin ini adalah satu masalah sikit untuk anda. Tapi kita tengok dulu macam mana. Nampak texture pop masuk dan pop keluar. Dia punya terrain pun macam berubah sedikit as you get closer kepada tanah. Tengok mati ke tak mati dulu sebelum kita dapat sebuah senjata. Tengok tu, teruk juga texture popping dia. Tapi okey lah, at least popping dia pun laju jugalah. So tak adalah, tak ada yang cakap teruk sangat. Jujur aku cakap, aku sebenarnya tak suka sangat game PUBG ni pasal especially on mobile, susah sangat, susah sikit nak control, tak biasa. Ui, boleh dia popping tadi. So yes, untuk game yang macam ni yang banyak 3D texture, tak ada isu dari segi lag sangat. Mungkin kalau anda tak biasa dengan kawalan-kawalan permainan mudah alih, awkward sikit at first, tapi kalau korang praktis memang tak ada masalah rasanya. Kalau korang kisah pasal benda-benda macam ni, texture popping tu mungkin sedikit menjengkelkan, tapi so far memang tak ada isu. Cuma tu lah, kadang-kadang kalau korang log in, bila nak load game ni mungkin akan mengambil masa, tapi itu seperti saya cakap tadi, memang a common problem dengan permainan-permainan yang menggunakan perkhidmatan atas talian. Itu je lah. Tapi yes, bila dah masuk, dah load, tak ada masalah lag dan permainan pun relatively smooth walaupun bukan 60 fps. Jadi permainan terakhir yang kita akan uji dengan Realme C3 ni ialah permainan favourite aku, iaitu Honkai Impact 3. Honkai Impact 3 ni bagi akulah, kalau korang tanya, ialah game yang paling grafik dan CPU intensif dari mana-mana game yang korang boleh jumpa, cari dekat mana-mana
aku rasa tak banyak ataupun ada pun game yang lagi grafik intensif daripada Honkai Impact 3. Macam korang dah boleh tengok tadi, dia punya loading pun dah tersekat-sekat grafik dia. Mari kita nak access menu pun macam susah betul nak masuk. Yap. Dia bukan sahaja grafik intensif, dia network intensif, CPU intensif, semualah benda. So kalau untuk ujian game, Honkai Impact is probably game yang memang akan makan banyak gila, memang akan rosak betul lah korang punya phone. So kita akan masuk terus, kita akan cuba main satu stage. Kita tengok macam mana prestasi device Realme C3 ni dengan game Honkai Impact 3 ni. So loading time dia pun memang sangat-sangat-sangat perlahan. Bila dah masuk dalam game nanti, kita tengok macam mana. Okay. Uff. Lagging. Ni nasib baik overpowered. Kalau tak memang dah masak ni. Nak dapat combo dia punya susah. Game ni banyak main animation cancelling juga actually. Tapi itulah pasal dia punya frame rate dia tak sekata. Nak buat dia punya full combo dengan minimum amount of time dia memang agak payah. Dengan Honkai Impact ni memang boleh nampak lah dia punya fizikal kekurangan. Tak fair pasal this is the only game yang aku rasa Realme C3 ni boleh aku cakap suffer jugalah. Dia punya lag dia setengah saat sampai ke satu saat. Bukan dah cakap unacceptable, tapi macam okay lah. To be fair, for a device yang RM500 sangat impressive lah. This is probably satu-satunya game yang susah nak recommend untuk device ni. Tapi yang lain-lain semua selain daripada isu loading time nak masuk ke dalam game, game lain sebenarnya actually tak ada masalah. Game ni je yang saya pasal saya cakap dia punya grafik dia banyak particle, and even during nak load menu pun kalau dia tak belum load lagi memang akan makan masa. So Realme C3 ni macam tadi Fazli cakap, one of the selling point dia ialah ia sebuah gaming peranti gaming yang mampu milik pada 500 ringgit. Salah satu daripada feature yang dia ada ialah game space, di mana anda boleh load game-game semua ada di sini. Dan dari sini anda boleh tengok bateri dia boleh tahan berapa lama, 10.3 jam. Bateri seperti saya kata tadi 5000 mAh, so boleh cakap actually agak tahan lama. Anda boleh tengok Wi-Fi signal Wi-Fi ataupun GSM anda, tak ada masalah. Dan di sini juga anda boleh check sama ada bila anda nak main game, anda nak block notification, anda tak nak terima call ataupun tak nak terima kedua-dua, ataupun anda juga boleh menerima panggilan dan juga notifikasi just in case anda ada message ataupun panggilan penting yang perlu diterima. So selain daripada tu, bila pemain-pemain dah dimuatkan ke dalam game space ini, bila game tu di-load for the first time, anda boleh lihat bahawa device ni akan free up space tambahan dan juga memory supaya anda boleh mendapatkan pengalaman permainan yang lebih lancar lah. Of course lebih lancar tu really subjective, bergantung kepada permainan apa yang anda main, tapi that feature is there, yes. So feature kedua ialah screen recording. Feature screen recording ni aku suka pasal one thing, boleh drag keluar dia punya recording. Katakan macam record screen, anda just tekan record screen, anda akan ada menu ni yang boleh dimuatkan ke dalam permainan. So katakan macam aku buka Ignite, akan ada tepi ni, ada butang recording dan juga boleh dikecilkan so that tak kacau sangat korang punya permainan. So kalau korang nak record apa-apa, boleh tekan butang ni saja dan dia akan record terus tanpa sebarang masalah. Salah satu kelemahan utama yang aku lihat pada Realme C3 ni ialah jumlah storan yang diberikan oleh Realme untuk peranti C3 ni. Untuk pasaran tempatan, Fazli beritahu aku yang storage dia ada model 32GB saja, walaupun terdapat secara antarabangsa, kalau beli model antarabangsa yang lain ada juga storan 64GB. 32GB bagi aku, kalau korang pemain pemua yang tegar macam aku juga,
32GB memang tak cukup. Pasal apa? Pasal the thing is 32GB ialah total storage. Total storage 32GB akan dimakan sedikit oleh sistem operasi Android. In this case, tak silap aku, dia makan sekitar, so sistem makan sekitar 12.5GB, 13GB. Masalahnya ialah perempuan-perempuan sekarang, especially yang popular, dia orang mempunyai storan yang agak, dia makan storan yang agak banyak. Misal katanya Honkai Impact makan dekat 7GB, Mobile Legends 3GB, Asphalt 2GB, PUBG pun sekitar 2GB juga, Call of Duty pun sekitar 2GB juga. Untuk aku, aku jenis yang macam main Arknight, Honkai Impact, Asphalt 9, storage 32GB ni memang akan habis dengan masa yang cepat. Dan korang kena ingat, kalau ini jadi main device korang, korang juga nak store benda-benda macam gambar, mungkin Spotify playlist yang korang download offline dan sebagainya. So, and even walaupun device ni actually does support microSD storage, bagi aku, kalau korang nak simpan media file dalam tu, tak ada masalah. Yes, boleh. Tapi in the first place, kalau korang nak simpan app-app yang lebih penting, misal katanya, korang kena sacrifice antara beberapa game ni, korang tak boleh main. Pasal the thing is, 32GB, in reality, korang hanya akan dapat sekitar 20 ke 25GB at most. So, korang juga boleh up, korang boleh mungkin install APK, install app ke dalam microSD, tapi this one aku takkan recommend pasal performance hit yang korang akan dapat daripada storage microSD tu dari segi kepantasan untuk mengakses data jauh lebih perlahan berbanding dengan kalau korang install terus kepada device. So, berbaloi tak Realme C3 ni sebagai sebuah gaming device? Kalau korang tanya aku, for the price of RM500, Realme C3 ni actually not bad. Based on apa yang aku dah test, yang aku try, korang tengok sebentar tadi, actually kebanyakan game yang aku main semua tak ada masalah langsung, except for maybe loading time yang sedikit lebih lama. Dan macam yang aku complain tadi, storage, internal storage dia yang terlalu sedikit. Tapi kalau korang jenis yang main 1-2 game saja and korang still nak a secondary device yang boleh menggerakkan perma-perma popular yang macam PUBG ataupun Mobile Legend, this is probably one of the devices yang paling murah korang boleh dapat di pasaran, yang cukup sesuai untuk korang yang sukalah main game-game permua-permua macam ni. Jadi sekian saja pandangan pertama pendek aku mengenai Realme C3 ni daripada pandangan seorang gamer permua yang tegar. Berbaloi atau tak, itu terpulang kepada anda. Tapi bagi aku, kalau aku nakkan sebuah secondary device yang boleh main game-game yang aku selalu main, macam Arknights, Asphalt 9 dan sebagainya, memang tak ada masalah. Would I recommend this? Yes. Tapi expectations korang kena, korang kena jaga sikit lah expectations based on apa yang korang nak buat dengan device ni. Jadi, itu saja. Anda telah bersama saya, Nazrin, Majalah Teknologi untuk Negara.